Samsul Iskandar pun pernah jadi ibadah menteri itu, tak betul? Sesedara, 22 bulan mereka menjadi kerajaan. Tuan-tuan rasa mereka bersih ke? Ha? Mesti ada benda yang mereka buat, betul tak? Bila lepas pilihan raya ni tuan-tuan, kalau mereka kalah, mereka ingat kita akan buat macam dia. Mereka ingat tuan-tuan, kita akan selongkar semua sekali. Apa yang mereka buat sepanjang tempoh 22 bulan. Selepas ini, Anwar Ibrahim baik, Wan Azizah baik, Muhyiddin baik, Mahdi baik, anak-anak dia, Lim Guan Eng, DAP, semua akan jadi kluster mahkamah. Itu yang dia takut tuan-tuan. Baru dua orang kena dakwa. Pertama, Doraemon ni tuan-tuan, sudah kena dakwa. Sebab terung dah salau. Seorang lagi siapa kena dakwa? Syed Saddiq. Syed Saddiq sudah pun didakwa tuan-tuan. Saya sedara, nak buat macam mana? Ini bukan kita yang dakwa, ini Muhyiddin yang dakwa. Betul tak? Saya sedara, ini pun pendakwaan terpilih. Kenapa saya kata pendakwaan terpilih? Sebab masa Muhyiddin berpakat dengan DAP, masa tu dia dah tahu dah pasal rasuah terung ni, dia dah tahu. Tetapi ada tak dia ambil tindakan pada lingkungan ni? Tak ada. Sebab apa tak ada? Sebab kawan dia. Ni, Syed Saddiq. Bila dia buat kerja ambil duit tanam dia, orang duk kata Syed Saddiq ni hebat. Tapi saya nak beritahu, Syed Saddiq ni ikon anak muda yang makan rasuah. Ikon anak muda yang makan rasuah. Muda-muda dah ambil rasuah. Saya nak beritahu tuan-tuan, bila dapat kuasa jadi menteri dalam usia muda, mula-mula tu boleh tahanlah budak ni. Tetapi lepas tu tuan-tuan, saya nak beritahu saudara, duit yang patut dimasukkan ke dalam persatuan belia akhirnya masuk dalam akaun BSN ni. Masuk akaun BSN lah tu. Saudara, cuba bayangkan, itu sebab hari ini orang dah kenal Syed Saddiq sebagai antara anak muda yang paling berjaya makan rasuah tuan-tuan. Tak ada orang boleh pegang rekod Syed Saddiq. Satu tepukan gemuruh kepada Syed Saddiq. Pasal ini realiti. Itu sebab mereka ni tuan-tuan, dia takut. Dia takut kalau BN memerintah lepas ini, BN akan buat macam dia. Semua kes dia akan dibongkar dan mereka akan jadi kluster mahkamah. Okey, jelas eh? Itulah je saudara sebab tu. Kedua, saya nak jawab Samsul Iskandar kata, ini seorang lagi, Raja Petra. Pernah ada Raja Petra ni tuan-tuan? Raja Petra ni saudara, dia ikut siapa bayar dia. Kadang-kadang nak menunggu ikut agak-agaknya. Tengok macam kadang-kadang dia support Datuk Najib. Kadang-kadang dia support PAS. Kadang-kadang macam makan gaji dengan Muhyiddin. Baru ni dia kata apa? Dia kata Datuk Zahid ni saudara, Datuk Zahid ini terima 22 juta sing dolar. Itu sebab kapal LCS 6 biji ni tak siap-siap. Tuan-tuan, saya nak beritahu dengan tuan-tuan apa masalah kapal LCS. Kapal LCS ni ada sedikit perbalahan antara Panglima Angkatan Tentera yang lama yang menjadi bos kepada Boston Naval Shipyard ni. Dengan Panglima Angkatan Tentera ketika kita buat pembelian nak beli kapal ni, yang Panglima sedia ada nak pakai kapal yang dah teruji tapi teknologi tahun 1970-an dah outdated. Yang bekas Panglima, dia dah kerja dekat Boston Naval Shipyard ni, dia nak pakai teknologi yang terkini, yang model yang terkini. Jadi kena faham ya? Jadi ada sedikitlah perselisihan. Persoalan, adakah kapal ini duit dah dibelanjakan satu apa abuk pun tak ada seperti mana yang diorang gambarkan? Tak betul. Malah saudara, kita dah bawa wartawan lebih kurang 48 orang pergi ke limbungan di Lumut, pergi cek, tengok sendiri kapal-kapal ni. Kapal-kapal 6 biji ni memang ada
Cuma 6 biji ni dibina serentak. Sebab apa kena bina serentak, tuan-tuan? Okey. Kalau bina satu biji dah siap, baru bina lagi satu biji. Dah siap, baru bina lagi satu biji. Kos dia menjadi lebih tinggi. Jadi apa yang kita buat? Kita bina serentak. Bila bina serentak, kos barang itu, kita beli barang banyak ni, tuan-tuan, sudah pastilah kos dia rendah, betul tak? Contohnya kalau kita beli beras satu kampit, kan, dengan beras 1,000 kampit, sudah pastilah bila beli 1,000 kampit, kita dapat dengan harga yang lebih murah. So 6 bilion ni sudah digunakan untuk bina 6 biji kapal, termasuk barang-barang elektronik dalam dia, semua dah ada. Cuma tinggal pasang je, tuan-tuan. Tapi nak buat macam mana? Kerajaan telah bertukar. Dan bila bertukar sedangkan tahun 2019, walaupun Mak Sabu Menteri Pertahanan ketika itu, tuan-tuan pun tahulah kepakaran Mak Sabu ni, Menteri Pertahanan kita pada ketika itu sangat luar biasa, tuan-tuan. Antara kepakaran ketenteraan yang dia ada, bila mana dia pergi ke Brunei Darussalam, dia menawarkan kepada Sultan Brunei, dia kata, kalau tuanku nak patik duduk lagi 2-3 malam untuk masak untuk tuanku, patik boleh duduk masak untuk tuanku. Dia tak tahu tuanku Sultan Brunei ada 300 orang tukar masak. Bodoh betul. Sesetara, kita dah belanja 6 bilion, tinggal nak belanja lagi 3 bilion. Apa yang Pakatan Harapan buat? Dia hentikan. Bila dah buat setiap jalan, ada yang 85%, ada yang 70%, ada yang 50%. Dah, dia buat serentak kan? Nak murah. Tuan-tuan, bila tiba-tiba dia orang tak nak belanja lagi 3 bilion, dah keluar duit 6 bilion, tak nak keluar lagi 3 bilion, kapal tu boleh siap lah. Memanglah tak boleh siap. Sini biasa tak tuan-tuan buat rumah sendiri? Kan? Kalau tanya kontraktor berapa kos buat rumah ni, beli tanah kata RM80,000, dah beli tanah RM80,000, kos buat rumah RM80,000. Kita ada 6 orang anak, kita beli 6 lot. Bila beli 6 lot, kita tanya dengan dia, berapa ni buat rumah? Dia kata ginilah, kita lam sum, kan, RM200,000. Bila dah RM200,000, kalau 6 biji RM1.2 juta, betul tak betul? Kita pun bayar dia, tuan-tuan, RM800,000. Dan dia kata, nak jimat, kita kena beli barang serentak, kita buat serentak. Agak-agak, tuan-tuan, kalau dah keluar duit sampai RM800,000, ada lagi RM400,000, kita tak bayar dia. Boleh tak dia siap dulu? Tak boleh lah. Lainlah kalau dia buat, buat satu siap, dia pergi buat lagi satu. Maka dah bayar 8 biji, mungkin dah bayar RM800,000, mungkin 3-4 biji dah siap, betul tak? Tinggal lagi 2 biji belum siap. Ini masalah bila kita ada orang yang bodoh, kita letak menjadi kerajaan, tuan-tuan. Jahanam. Semua benda jahanam. Jadi saya nak beritahu dengan Samsul Iskandar ni, kalaulah betul, tuan-tuan, Datuk Zahid ada kaitan seperti mana yang Raja Petra kata ni, dia dapat 22 juta sing dollar. Tuan-tuan, agak-agak lah tuan-tuan. Datuk Zahid tak ada pertuduhan. Dia orang boleh reka 40 pertuduhan. Dapat duit sumbangan politik yang halal pun dia kata ini rasuah. Agak-agak tuan-tuan lah. LCS ni 6 bilion tuan-tuan. Kalau Datuk Zahid dapat betul lah 22 juta sing dollar, berapa lebih kurang 60 lebih juta ini, 60 lebih juta ini, agak-agaklah 22 bulan Pakatan Harapan pemerintah, dia dakwa tak Datuk Zahid di bawah kes LCS? Dakwa ke tak dakwa tuan-tuan? Mestilah dia dakwa, sebab benda yang tak betul pun dia adakan, betul lah. Apatah lagi kalau ada pendamanya betul, sudah pasti mereka akan korek sampai lubang cacing. Jadi di mana logiknya, tuan-tuan? Saudara, dia kata Datuk Zahid memang ada 49 kes. Ini saya nak sentuh sikit sebab saya antara orang yang hadir ke mahkamah.
Sebab saya nak mengetahui apa yang berlaku di dalam agama. Saya nak beritahu tuan-tuan, ada 47 kes. Ini pun saya yakin tuan-tuan, Datuk Zahid boleh lepas kes ni. Sebab apa? Sebab apa boleh lepas kes ni? Sebab 47 kes ini tuan-tuan, saya nak beritahu. Sedang. 47 kes ini, apa kesalahan? Kesalahan dia sedara, ada di antara duit yang diterima oleh Datuk Zahid, sumbangan dana politik. Sumbangan dana politik. Ada yang tulis dekat cek tu dana politik untuk Datuk Zahid. Tapi disebabkan Datuk Zahid masukkan ke dalam Yayasan Akal Budi. Yang tuan-tuan pun tahu, kita tengok Masjid Tuminah pun ada sini, betul lah. Berapa banyak tahfiz, berapa banyak rumah anak yatim, berapa banyak mushaf Al-Quran, berapa banyak, macam-macam. Bukan di Malaysia saja, seluruh dunia Datuk Zahid buat bantu sekali. Duit orang bagi sumbangan politik pun dia masukkan dalam ni, dalam akaun bank. Itu pun dia kena. Dan saya nak beritahu salah satu benda yang menyebabkan dia hari ini berhadapan dengan kesusahan, kerana dia ada seorang. Ini saya beritahu ni bukan nak menghina mahkamah. Saya cerita apa yang berlaku dalam mahkamah. Dia ada seorang pegawai nama Major Mazlina. Hari ini berdasarkan apa yang saya amati tuan-tuan, Datuk Najib, Datuk Zahid ni tak pasal-pasal kena hadap pendakwaan ni kerana kesilapan dan kecuaian pegawai dia bernama Major Mazlina. Apa contoh dia tuan-tuan? Datuk Zahid ni bila orang buat kursus, dia ada cop tu, cop. Bila orang buat kursus takkan nak tanda tangan beribu keping sijil ni, betul tak? Jadi ada cop, tanda tangan dia dah siap, dia pakai stamp pad, cop. Jadi nampak macam sign. Yang simpan di Major Mazlina ni. Tapi tuan-tuan, bila bayar, contohnya dia bayar bil-bil, ada pembayaran dia pakai cek pribadi Datuk Zahid. Ada pembayaran dia pakai cek yayasan. Contohnya kalau kontraktor buat bangunan untuk yayasan, maka dia akan bagi cek yayasan. Betul tak betul? Tapi contohnya bila nak bayar kredit kad Latin Midah contohnya, Major Mazlina ni boleh pakai cek yayasan. Patut pakai cek pribadi, betul tak? Ni kesilapan. Dia pakai cek yayasan dan cop pun tuan-tuan, dia bukan pakai Datuk Zahid sign tu. Kalau Datuk Zahid sign, dia boleh perasan lah, ini bayaran untuk yayasan. Bayaran untuk akaun apa ni, kredit kad pribadi. Kenapa nak kena pakai cek yayasan, betul tak? Tetapi tanya saudara, Datuk Zahid tak dirujuk pun. Dia cop pakai cop yang sijil tadi. Orang kalau kat raya apa semua banyak kan nak ni, cop lah tu. Yang itu dia pakai. Yang heran ni macam mana bank boleh lepas tuan-tuan? Macam mana bank boleh lepas? Ini pun satu benda saya pelik. Tuan-tuan, dari hari ni Datuk Zahid ni boleh dikatakan dia teraniaya kerana kesilapan pegawai dia. Yang cantik sekali tuan-tuan, ketika dalam prosiding mahkamah, Major Mazlina mengakui dia silap. Dia mengakui dia silap. Abang kalau dah dia mengaku dia silap, tuan-tuan rasa patut teruskan kes ini sesat. Itu sebab saya yakin lah tuan-tuan, Datuk Zahid insyaAllah akhirnya dia juga akan dilepaskan 47 pertuduhan ini. Zaman Pakatan Harapan ni saya nak beritahu lah, tak payah cerita Datuk Zahid. Saya secara peribadi, saya report polis ke atas Datuk Almari. Masa dalam mahkamah kes 1MDB, dia mengaku tuan-tuan, dia terima, dia sebagai penjawat awam, dia terima duit RM25,000 sebulan daripada Op Solutions. Dia terima duit daripada Jolo RM200,000 untuk beli rumah. Dia terima duit dalam akaunnya di BSI Switzerland RM3.7 juta. Saya tunggu dia habis bagi keterangan kat mahkamah. Lepas tu pegawai ni, peguam Datuk Seri Najib, soal balas dia dah selesai. Soal balas saudara, saya pun buat report. Tuan-tuan,
Saya report orang ambil rasuah, last kali saya dijatuhkan hukuman penjara 1 bulan penjara. Satu yang keluar kecoh baru ni pergi merayu kat mahkamah rayuan, kena lagi 1 bulan. Kita redah lah tuan-tuan. Yang penting saudara, tak kira lah bagaimana kita kena ke penjara, tetapi orang tahu zaman Pakatan Harapan yang merepot orang ambil rasuah dipenjarakan. Tetapi kita tengok Datuk Amari tuan-tuan, kerana dia membantu pihak pendawaan ketika itu Latifah Koya tuan-tuan, maka dia sehingga hari ini, walaupun dia mengaku dalam mahkamah dia ambil duit, dia ambil rasuah daripada Jolo, dia terima duit dalam akaun BSS Switzerland 3.7 juta, sehingga hari ini dia bebas, dia tidak didakwa. Adil ke tak adil tuan-tuan? Adil. Sama juga kes Datuk Sinanji. Dia minta supaya dibicarakan dengan adil. Saya tak naklah kata mahkamah tidak adil, tetapi tuan-tuan, dia minta nak pakai Queen Counsel, nak pakai lawyer daripada UK, dia orang tak bagi. Tak apa lagi, dia kata okey tak apalah, kita pakai lawyer tempatan. Dia orang pun minta dia pakai lawyer tempatan, jangan pakai lawyer UK. Dah pakai lawyer tempatan, nak bagi masa untuk lawyer tempatan ni baca dokumen dulu pun dia orang tak nak bagi. Dan bila ada bukti baru tuan-tuan yang menunjukkan Hakim Nazlan, saya nak beritahu tuan-tuan, kes Datuk Seri Najib, kes SRC International ni, yang patut mengadili kes ini ialah hakim yang bernama Sofian Razak. Disebabkan adik dia ialah Esko Kerajaan Negeri. Adik ke abang lebih kurang itulah. Nama Sofian Razak. Maka dia tuan-tuan dipindahkan. Sebab sistem mahkamah ni bila nak tentukan hakim mana yang akan mengadili sesuatu kes ni, dia pakai sistem automatic system berkomputer. Pagi tu nak bicara, pagi tu baru tahu. Jadi nak tukar hakim lain tak boleh, kecuali dipindahkan hakim. Jadi apa yang diorang buat? Diorang tukar ketua hakim negara. Bila tukar ketua hakim negara, dia tukar ketua hakim besar Melaya. Jadi ketua hakim besar Melaya ni tuan-tuan, menukar hakim Sofian Razak ni digantikan dengan hakim pernah ambil kes jenayah yang bernama Nazlan. Hanya beberapa bulan yang lalu, sehari sebelum pilihan raya di Melaka, baru kita tahu siapa Nazlan ni tuan-tuan. Rupanya Nazlan ini sesedara ialah Head of Legal and Corporate Affairs Maybank. Dia adalah institusi syarikat Maybank, dan dia terlibat dalam menubuhkan SRC International. Saya nak beritahu tuan-tuan, kalau adik punya hubungan dengan abang tak duduk satu rumah pun, kena pindah hakim ni, tiba-tiba ganti dengan hakim yang tak ada pengalaman, terus ambil kes berprofil tinggi. Hakim ni tuan-tuan, dia terang-terang terlibat. Dia yang mencadangkan penubuhan SRC. Tapi dalam judgement dia, dalam keputusan yang dia buat, dia kata Datuk Najib bersalah. Dia bersalah bila mana dia mencadangkan penubuhan SRC International. Padahal dia sendiri yang mencadangkannya tuan-tuan. Mula-mula bila pihak SPRM panggil dia tuan-tuan, dia tak mengaku. Kali pertama tanya tak mengaku, kali kedua tanya tak mengaku, kali ketiga tanya tak mengaku, kali keempat tak mengaku. Last kali ketua SPRM geram, dia tunjukkan minit mesyuarat menunjukkan dia hadir. Dia tunjukkan dokumen-dokumen yang Nazlan sign membuktikan dia terlibat. Malah Maybank dibayar RM800,000 untuk menguruskan SRC International. Tuan-tuan, ini belum lagi dakwaan Raja Petra yang mengatakan Nazlan menerima RM2 juta daripada RM2 juta itu, sebanyak RM1,036,127.40 dimasukkan ke dalam akaun Maybank dia, 11 transaksi. Kita tak nak cerita yang tu lah. Tetapi hari ini saya nak beritahu, pada 23 hari bulan Mei yang lepas tuan-tuan, SPRM sudah pun mengesahkan
kertas siasatan ke atas Nazlan untuk didakwa di bawah Seksyen 220 kerana kesiksaan. Dah siap, dah hantar pergi ke Jabatan Peguam Negara. Malangnya tuan-tuan bertahulah Peguam Negara kita ni latihkan Muhyiddin Yassin. Kalau Nazlan didakwa tuan-tuan, apa jadi pada Dato' Najib? Dato' Najib punya kes akan dibuang, dikira null and void. Atau setidak-tidaknya dia akan buang, dia akan kira penghakiman Hakim Nazlan yang ada conflict of interest dan menghukum menyalahi undang-undang ini, tuan-tuan. Dia akan letak fresh punya trial ataupun kena buat trial balik di bawah seorang hakim yang adil, hakim yang tidak ada kepentingan peribadi dalam kes ini. Jadi apa jadi tuan-tuan? Sudah pastilah Dato' Najib akan dibebaskan. Bila Dato' Najib dibebaskan, Dato' Najib boleh kempen, betul tak betul? Bila Dato' Najib boleh kempen, dia boleh bantu Dato' Zahid untuk memenangkan pilihan raya Barisan Nasional, betul tak betul? Sesedara, nampak sangat tuan-tuan jahatnya mereka ini sesedara.